Assalamualaikum. Okey, ada tak ibu-ibu yang pening kepala lah setiap kali baby sesama, batuk, tak boleh tidur kan? Okey, Kak Jana ada tips. Ini Kak Jana apply untuk baby Kak Jana sendiri Kak Jana selalunya kalau anak sesama ataupun batuk ataupun demam, memang Kak Jana tak terus swapkan ubat lah. Untuk 3 hari pertama tu Kak Jana biasanya akan sapu badan dengan air lemon. Kita hiris lemon, rendam dalam air ramai-ramai sikit, lepas tu sapu kat badan dia, bagi dia sentiasa basah dengan air tu. Kalau tak ada lemon pun boleh, kita guna air limau nipis, sama juga, hiris, lepas tu ambil air sapu kat badan dia. InsyaAllah memang cepat kebal, walaupun batuk. Batuk pun Alhamdulillah menjadi setakat ni. Selamat mencuba.